Mari kita selesaikan beberapa masalah berkaitan dengan peratus. Katakanlah portfolio saham saya pada awal tahun ialah 95 Dan katakanlah saham saya meningkat sebanyak 15%. Saham saya meningkat sebanyak 15%. Berapa banyak duit yang saya ada sekarang? Berapa banyak duit saya ada sekarang? Saya rasa anda boleh fikir jawapan ini dengan sendiri, tapi kita akan selesaikan beberapa contoh untuk mengelakkan anda terkeliru. Jadi, saya akan mula dengan 95$ dan saya akan buangkan simbol dolar tersebut. Dan saham saya akan berkembang. Kerana saya hebat dalam bidang ini, $95 itu akan berkembang sebanyak 15%. Jadi $95, saya akan tambah hasil darat 15%. Dan 90 jadi kita akan tulis 15 dalam bentuk perpuluhan, iaitu kosong perpuluhan Jadi 95 tambah kosong perpuluhan darab 95. Tanda titik itu adalah simbol darab. jadi kita mempunyai 95 campur 0.15 darab 95 kita bermula dengan 95 dolar dan kemudian kita mendapat untung sebanyak 15%. Harap-harap anda semua faham. Atau dalam arti kata lain, 95 dolar telah bertambah sebanyak 15%. Mari kita selesaikan masalah ini. Ini adalah sama dengan 95 tambah nilai 0.15 darab 95. 95 darab 0.15 Biar saya buat di sini. Takut tak cukup ruang. Jadi, 95 darab 0.15. Lima darab lima, dua puluh lima. Sembilan darab lima, sama dengan empat puluh lima. Tambah dua, sama dengan empat puluh tujuh. Satu darab sembilan puluh lima, sama dengan sembilan puluh lima. Bawah turun 5, 12 Bawah naik 1, 15 Berapa titik perpuluhan kita? 1, 2. Jadi ia akan jadi lima perpuluhan dua lima. Eh, betul ke saya buat? Saya rasa saya tersilap. 5 darab 5 sama dengan 25 hmm. lima darab sembilan sama dengan empat puluh lima tambah dua sama dengan empat puluh tujuh dan kita buat kosong ke sini ia akan jadi sembilan puluh lima satu darab lima satu darab sembilan kemudian 5 tambah kosong adalah 5 7 tambah 5 adalah 12 Hmm, nampak tak saya tersilap di situ Ia sepatutnya 14.25 Bukannya 15.25 Jadi mari saya tanya anda satu soalan Bagaimana saya tahu 15.25 adalah nilai yang salah kerana saya semak semula jalan kerja saya. Saya tahu 15% daripada 100 adalah 15. Jadi, jika 15% daripada 100 adalah 15, bagaimana 15% daripada 95 mempunyai nilai lebih dari 15? Saya rasa ia memang logik. 95 kurang daripada 100. Jadi, 15% daripada 95 perlulah kurang dari 15. Jadi jawapan 15.25 adalah salah. Sebenarnya saya telah melakukan kesilapan semasa operasi menambah. Dan jawapan betul adalah 14.25. Jadi jawapannya akan menjadi 95 tambah hasil 15% daripada 95 iaitu 95 tambah 14.25 bersamaan dengan sembilan tambah empat belas perpuluhan dua lima bersamaan dengan satu kosong sembilan perpuluhan dua lima. Lihat betapa mudahnya untuk membaca jawapannya. Terutamanya nilai 2 ini. 109.25. Jadi jika saya bermula dengan 95 dolar dan portfolio saham saya meningkat sebanyak 15%, ia akan menjadi 109 dolar dan 25 sen. Mari kita selesaikan satu lagi masalah. Katakan saya mula dengan sejumlah wang. Dan selepas setahun, portfolio saham saya meningkat sebanyak 25%. Sebanyak 25%. Dan selepas setahun dan selepas meningkat 25%, maaf, saya mempunyai 100 dolar. Seratus dolar. Berapakah jumlah wang yang saya mula-mula miliki? Ingat, saya tak kata seratus dolar itu meningkat sebanyak dua puluh lima peratus. Saya kata saya mula dengan sejumlah wang ia meningkat sebanyak 25% dan saya dapat 100 dolar selepas ia meningkat 25%. Untuk menyelesaikan masalah ini, kita harus menggunakan sedikit algebra. Jadi kita mulakan x dengan sejumlah wang yang kita mula Seperti soalan yang lepas, saya mulakan dengan x dan y akan meningkat sebanyak 25%. Jadi x tambah hasil darab x dan 25% bersamaan dengan 100 25% daripada x kita boleh tuliskannya sebagai 0.25 daripada x bersamaan dengan 100 dan sebenarnya kita mempunyai satu tahap sebenarnya ini adalah Sistem tahap tiga, persamaan tahap tiga. Kita boleh menambah perkali kepada x. X bersamaan dengan satu x bukan? Jadi satu x tambah kosong perpuluhan dua lima x. Ini adalah sama dengan satu tambah kosong perpuluhan dua lima. Darab X bersamaan dengan 100. Berapakah 1 tambah 0.25? Senang saja. Ia adalah 1.25. Jadi katakan 1.25X bersamaan dengan 100. Tak adalah susah sangat. Setelah anda sudah biasa dengan soalan seperti ini, anda akan berkata, oh, jika sesuatu nombor meningkat sebanyak 25% dan ia menjadi 100, ia bermaksud 1.25 darabkan dengan sesuatu nombor ini bersamaan dengan 100. Dan jika anda masih lagi tidak faham, anda boleh lihat semula video ini dan harap-harap anda boleh memahami ia semula. Cara menyelesaikan masalah ini amat berguna. Jadi, 1.25 darab X bersamaan dengan 100. Jadi x bersamaan dengan seratus bahagi satu perpuluhan dua lima. Jadi x bersamaan seratus bagi satu perpuluhan dua lima. Sebenarnya kita sudah tahu nilai x dan kita tahu bagaimana untuk mencarinya. Jika anda lupa bagaimana caranya, anda boleh lihat semula video ini. X bersamaan dengan 100 bagi 1.25. Jadi kita boleh katakan 1.25 membahagi 100.000. Jika saya gerakkan titik ini 2 titik ke kanan, saya perlu gerakkan ini 2 unit ke kanan. Adakah 125 boleh membahagi 100? Tidak boleh. Adakah 125 boleh membahagi 1000? Boleh. Semanyak 8 kali. Info tersebut memang berada di dalam kepala saya. Anda mungkin perlu mencuba beberapa nombor terdahulu. 8 darab 100 adalah 800, kemudian 8 darab 25 sama dengan 200. Ia akan menjadi 1000. Saya akan selesaikan masalah ini dengan pantas kerana masa sedang mencumberi kita. 8 darab 125 bersamaan dengan 1000. Titik perpuluhan itu tidak berada di situ. 1000 tolak 1000 bersamaan dengan kosong. Jadi, bawa turun kosong. 125 membagi kosong adalah kosong dan kita akan dapat kosong. Ini adalah masalah pembahagian perpuluhan. Jadi, jika portfolio saham saya meningkat sebanyak 25% dan ia menjadi 100 dolar, anda bermula dengan wang sebanyak 80 dolar. Itu adalah jawapan yang betul. Kerana 25% bersamaan dengan 1 per 4. Jadi jika saya bermula dengan 80 dolar dan ia meningkat sebanyak 1/4 bermaksud ia meningkat sebanyak 20 dolar kerana 25% daripada 80 adalah 20. Jika saya bermula dengan 80 dolar, ia akan berganda sebanyak 20 dan ia akan menjadi 100 dolar. Ingat, ada nombor yang apabila didarabkan dengan 1.25 akan bersamaan dengan 100. Jangan risau, jika anda masih keliru, saya akan buat satu lagi video supaya anda semua boleh faham. Sekian, terima kasih.